mana Ibnu Athaillah menyebutkan mengenai nikmat Allah yang sebaik-baiknya, selengkap-lengkapnya, yang diterima oleh seorang mukmin. Ada di antara manusia ini, ya, bila dikurniakan harta yang banyak, dia rasa sangat beruntung. Setengahnya bila dikurniakan pangkat yang besar, merasa beruntung. Tapi pada malam ni Ibnu Athaillah menjelaskan kepada kita orang mukmin yang sangat beruntung, iaitu apabila dikurniakan oleh Allah nikmat yang khusus zahir dan batin. Ibnu Athaillah menyebutkan, idza razaqaka at-ta'ata wal ghina bihi anha fa'lam annahu qad asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Maksudnya, ya, apabila Allah telah kurniakan kepada diri anda pada zahir taat, melakukan apa saja yang diperintah, meninggalkan apa saja yang dilarang, bukan saja melakukan yang diwajibkan, tapi juga membanyakkan yang disunatkan. Pada batin, Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan rasa atau sifat kaya dengan Allah, tidak kaya dengan ketaatan. Ketahuilah, kalau anda dikurniakan oleh Allah dua perkara ini, kata Ibnu Athaillah, ketahuilah sesungguhnya Allah telah mengurniakan berbagai nikmatnya yang lengkap zahir dan batin. Jadi kurnia Allah yang sebaik-baiknya bagi seseorang manusia yang beriman bukan pangkat, kebesaran, bukan harta, bukan nama yang terkenal, tapi dua perkara. Pertama, pada zahir taat kepada syariat Islam. Pada batin, Allah kurniakan rasa kaya dengan Allah, tidak rasa kaya dengan ketaatan. Makna tidak rasa kaya dengan ketaatan, tidak memandang amal perbuatannya yang baik, tapi memandang rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala, semakin banyak amal, semakin dirasa tidak ada amal, karena amal tidak dipandang. Yang dipandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila batin orang mukmin itu terus mandang Allah, inilah yang dinamakan kaya dengan Allah, berasa kaya dengan Allah, ghina bihi anha, tidak merasa kaya dengan ketaatan, tidak berasa kaya dengan amal ibadat, tapi berasa kaya dengan Allah. Tapi perkataan kaya di sini bukanlah bermakna kaya seperti yang kita fahami. Makna kaya di sini ini, bergantung kepada Allah, tidak bergantung kepada amal. Memandang Allah, tidak memandang amal. Mengharap rahmat Allah, tidak mengharap pada amal. Ini namakan, inilah yang dimaksudkan kaya dengan Allah, ya. Tidak berasa kaya dengan amal, ya. Kerana orang yang
orang yang tersebut sentiasa bergantung harap kepada Allah semata-mata, rahmat Allah semata-mata, pertolongan Allah semata-mata. Inilah yang dinamakan orang mukmin yang sampai ke peringkat billah, dengan Allah. Tuan-tuan dan puan sekalian, bila pada zahir seorang mukmin itu dikurniakan ketaatan kepada Allah, ini artinya syariat, pada peringkat syariat orang mukmin ini sampurna. Artinya dari sudut syariat orang mukmin ini berpegang kepada syariat sebaik-baiknya. Taat kepada Allah, menjadi hamba Allah sebaik-baiknya. Kemudian rasa kaya dengan Allah ini di peringkat hakikat. Jadi peringkat syariat dan peringkat hakikat Allah sempurnakan nikmatnya. Jadi sebab itulah kata Ibnu Athaillah, fa'lam annahu qad asbagha 'alaika ni'amahu zahiratan wa batinatan. Ketahuilah, itu bermakna Allah telah kurniakan kepada anda berbagai nikmatnya yang sempurna, zahir dan batin. Zahir itu dari segi syariatnya, batin itu dari segi hakikatnya. Ya. Pasal apa? Dari segi zahir itu syariatnya, kerana dia taat kepada Allah, ikut syariat Islam, ikut syariat yang Allah syariatkan dalam Islam, tidak menyeleweng, tidak melanggar syariat Allah. Kenapa dikatakan dia sampai kepada hakikat? Kerana orang ini sentiasa memandang Allah. Dengan Allah artinya memandang rahmat Allah, ya, memandang segala-galanya Allah Subhanahu Wa Taala, tidak memandang amal perbuatannya yang soleh. Inilah yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Al mar'u la yanjul mar'u bi amalihi. Seseorang itu tak akan lepas dari siksa neraka disebabkan amal-amal solehnya. Qalu wala anta ya Rasulullah. Maka para sahabat bertanya, engkau juga ya Rasulullah tak akan selamat dari siksa neraka dengan amal-amal baikmu? Qala na'am. Nabi kata ya, illa an yataghammadani Allahu bi rahmatih, kecuali apabila Allah telah meliputkan rahmatnya ke atas diriku. Jadi Rasulullah dari segi syariat memang manusia yang paling taat, dan dari segi hakikat Rasulullah pun kaya dengan Allah, tidak berasa kaya dengan amal. Sebab itulah baginda sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dia sendiri pun tak akan selamat daripada api neraka disebabkan amal-amal salehnya. Walaupun kita dah tahu Rasulullah itu paling banyak amalnya, paling baik amalnya, tapi Rasulullah dia tidak memandang amalnya, tidak bergantung kepada amalnya, tidak berasa kaya dengan amal, tapi berasa kaya dengan Allah. Sebab itulah beliau mengatakan dirinya juga tidak akan selamat dari neraka disebabkan amal-amal solehnya, kerana Nabi tidak bergantung, tidak memandang amal soleh, kecuali apabila Allah telah
liputkan rahmatnya ke atas diriku. Ini berarti Nabi berasa kaya dengan Allah, tidak berasa kaya dengan ketaatannya atau amal solehnya.